luar ke. Service over 24 18. Ada mic je. Ayuh. Komputer dah. Tadi. Service over 18 24. Last tau jadi yang payah kita nak. I don't know how to go there tu lah. This is crazy. Dekat gila kan? Dekat gila kan? Ah, 25. Dekat nak masuk. Tak nak masuk tak tadi? Dekat tangga mana tak tutup? Ya, 25, 18. Kau hidup. Gangang aku sai. Jangan tekan tengok. 6 yang sama je 26 18. Okay, mommy, okay, mom. Yes. Service over 27 19. Oh my god, you good? Wait, yeah. Kenapa you pakai satu ini? You better get out. Ada pati dia kan? Nanti me. Ya, 20 dah putus. Ya, kita